Saya menanjak. Taruh nasi lah. Bang, nasi aja tu bang. Now kita pergi bakar ayam dekat pantai Kelebar. Hi guys. Kita orang dekat BD today. Nak pergi ke BBQ. Hari ni kita orang punya master chef tak boleh pakai. Sohai punya master chef. Ini Sohai Roka. Ini Sohai Kandulu. Kandulu pula. Ini Yada Bunde. Ini Mak Gam. Ini dalam Mak Gam. Ini semua ringgit. Ini Pali. Pali? Pali. Senyum. Ni Padil. Adil. Biarlah. Abid. Ya Abid. Betul Abid. Ini Iman. Ni Iman. Ni Roka. Roka Sohai. Mana pause? Tak ada pause kah? Abah Lu. Now kita pergi bakar ayam dekat pantai Kelebang. Abah Lu. Semua you pergi rekan. Semua ini pantai lah, you tengok laut. Dekat sana, Pening, you boleh pakai kuda. Oh. Pagi-pagi tak tahu lah apa, satu jam berapa. Cuba you pergi rekan. Cuma ini pantai lah, you tengok laut. Dekat sana, Pening, you boleh pakai kuda. Pagi-pagi tak tahu lah apa, satu jam berapa. Ayam ni tak cukup marinade. Tak cukup dia punya perapan. Kerana apa? Tak cukup majlis. Masuk boleh lah kan ni. Lokos. You tahu tak tahu? Ah, panas. Masak ini. Kambing-kambing kau tak sedap. Malu. Darah-darah dia sedap. Oh, manis tu. Oh. Bau. Oh, kita makan lekor, kita makan dari sini itu. Kosi kura tinggi masa.
Malaysia ko piri guna ko kaza bermain leh baru ano today very happy ya yes today very happy. Tinggal 10 girlfriend boleh cari tau. Mak kalau tinggal tak boleh cari tau. Ada faham tak? Thank you.
tengah tukar, tengah jangan pakai. Pegang tali tu, ayo pegang hampir. Nah, itu orang ada beritahu, tapi kita orang ada sana, dia orang tengah pakai baju itu. Pakai itu life vest. Dia orang mana tahu. Sini lah KK. Apa bunyi? Kat. Salih, kau tutup lah ni KK. Hai, bukan 24 jam ke? मलेसियाको घरमा कसरी चरा बस्छ म अन्त्य आउँछु है त The world now, a new world before I come. Some people don't see me, I don't mind. Good job.